Tua hi. Kau ni nendal sih kalau andihin. Mengalu tu. Cekan dia andihin. Bilang gambar pula dia diam. Ya tu. Dia. Ikis tik sasak tu. Kau ni barang dia suwe sal. Nak hati flan on eh. No. Mas, tua hi. Kau ni nendal kalau andihin. Cekan dia andihin. Guys, kita cuba pilih. Nak sini sini. Menyeh orang. Kalau ni sempat. Kalau nak. Let's get started. Ya deh, bade lek itu surya me. Surya me toy ngai hat. Guys, tu ni bai ko deh sal. Ta kan hononin. Lai ma ono jin deh ba azong kan le tepun. Nang le. Nang be ham ham di bin. Kan ke me. Nga ham ham nang. Tim ham ham nang. Oh. Tu jagai ya bin. Ang long leng. Ang long. Wa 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 wa. Nice. Dia ni. Dia tadi ni. Pasal nak buat dekat dia. Okey, semua. Ada semua ngomong dia. Ada. Ini sini guys dulu. Cuba dia sana. Ada semua ngomong dia. Makan cawan deh. Ndak makan cawan ya. Hello guys. Kalau pun guys, cuma jam. Mana dah buat?
ada. Thank you for watching, guys. Bye.